Pada hari ini kita berhimpun. Dalam perhimpunan kali ini kita masih dalam keadaan kita berkuasa. Kita penjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kurnianya memungkinkan kita Memerintah negara ini Tidak lupa kita mengucapkan Jutaan terima kasih Kepada rakyat Malaysia Yang berada di negeri Sarawak Dalam pilihan raya baru-baru ini Di negeri Sarawak Kita telah diberi mandat Bukan hanya mandatnya Membolehkan kita memerintah Negeri Sarawak Lebih daripada dua Pertiga telah dapat sokongan daripada negeri Sarawak. Kita ucapkan jutaan terima kasih kepada rakyat Malaysia yang berada di Tenang, rakyat Malaysia yang berada di Kerdau, rakyat Malaysia yang berada di Merlimau. Di Batu Safi dan di tempat-tempat kita menganjurkan perjuangan memertabatkan barisan nasional sehingga kita boleh menang termasuk di Hulu Selangor. Kita ucapkan syabas kepada jentera barisan nasional yang telah memberi sumbangannya sehingga kita berupaya memerintah menang di dalam pilihan raya-pilihan raya kecil baru-baru ini. Ini menampakkan sokongan terhadap barisan nasional masih ada. Pilihan raya ke-13 ini merupakan pilihan raya yang amat penting yang akan menentukan bukan hanya kedaulatan agama Islam di negara ini, survival orang Melayu yang ada di negara ini. Kongres tetap. Maka dengan itu penting bagi kita di dalam pilihan raya ke-13 ini bukan hanya harus kita menang kita harus menang dengan kadar yang selesa. A comfortable win. Mengapa saya nyatakan we must win with a comfortable win dengan izin pengurus hitam? Kerana kita sedar dan tahu kalau kemenangan itu boleh melahirkan pemerintahan yang kuat, a strong government, dia akan memungkinkan apa juga dasar pembelaan agama dan bangsa rakyat miskin yang berada di luar bandar boleh diterjemahkan dengan jayanya kita dapat melihat di banyak negara di Eropa negara yang dahulu menjajah kita United Kingdom tidak sampai 54% mereka memenangi kuasa yang ada di United Kingdom Conservative Party terpaksa bergabung dalam sejarah tidak pernah dilakukan dengan konservatif, dengan liberalnya. Mana mungkin konservatif boleh memerintah kalau tidak ada penggabungan sempurna itu. Obama di Amerika Syarikat melaungkan dalam pilihan rayanya. Change we must. We must change. If not, we will be changed. Apa jadinya di Amerika Syarikat? Namun mengumumkakan belanjawan pun tak dapat kelulusan daripada Dewan Kongres yang ada. Australia juga berhadapan dengan masalah tidak ada kuasa yang mutlak memungkinkan mereka boleh mentadbir negara dan bangsa itu. Yang lebih dekat, selepas pilihan raya 2008. Kita terpaksa dalam pre-council baru-baru ini. Bila mana yang amat berhormat Presiden Pati menerangkan ahli-ahli parlimen kita terpaksa bergagas ke Dewan Rakyat untuk memastikan bahawa kita boleh meluluskan rang undang-undang ini. Perkara ini serius. Perkara ini berat Untuk agama dan bangsa kita, bukan permainan dalam perjuangan untuk memerintah negara ini. Ini gelanggangnya untuk kita membakar semangat. Ini gelanggangnya untuk kita mengatur langkah, untuk memungkinkan kita memerintah dengan kuasa yang kuat dalam pilihan raya yang ke-13 ini. Sidang perwakilan yang dihormati sekalian, kita boleh memerintah. Kita boleh menang dalam pilihan raya. Kalau berdasarkan seperti yang saya nyatakan tadi. Bahawa barisan nasional amno tunjang belakangnya adalah merupakan kerajaan yang kredibel. Kerajaan yang trusted. Yang kita yakin bukan hanya janjinya kita kotakan laksanakan apa yang kita janji. We are credible government. We are trusted government. Saya katakan credible government. Dalam cabaran yang kita hadapi, contohnya pada tahun 1997, dalam keadaan dunia bergelut dengan masalah kegawatan ekonomi, kita boleh merentasi lautan cabaran itu tanpa kita pinjam wang daripada IMF. Walaupun saya masih ingat masa majlis setinggi mesyuarat setiap malam kita mesyuarat membincangkan waktu itu bekas menteri kewangan nak membawa supaya kita pinjam duit daripada IMF waktu itu presiden keadilan pada hari ini penasihat keadilan pada hari ini di Eropah pada hari ini masalah krisis ekonomi mereka memerlukan 1.3 trilion euro dollar. di Itali hampir 750 bilion euro dolar memerlukan untuk mereka melepaskan daripada belenggu ekonomi yang ada Kredibel government Malaysia dalam masalah gawat ekonomi 97 kita berupaya menangani alhamdulillah dengan kudrat pertolongan Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita juga bergelut dengan masalah ekonomi dunia di Eropa, di Amerika Syarikat. Alhamdulillah, di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Presiden. Suku ketiga, pencapaian KDNK kita 5.8%. Ini menampakkan bahawa we are credible government. Yang mampu ada kewibawaan dia menerajui pemerintahan negara sebagai sebuah negara yang akan maju pada tahun 2020 berdasarkan track record yang kita telah lakukan. You can trust us as a government daripada berbagai rancangan yang kita lakukan. Reform, transformasi yang dilakukan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam pentadbiran kerajaan, dalam sistem politik parti kita. Hadirin yang dihormati sekalian. Saya masih ingat bila mana yang amat berhormat membincangkan tentang betapa perlunya kita tingkatkan NKRA perlaksanaan dia. Bukan hanya memerlukan some structural changes dari segi sistem perlaksanaannya. Dalam jangka masa yang pendek jangka masa yang pendek ini perlu kita melakukan 1500 km jalan raya. Diminta kita untuk membina 50000 unit rumah-rumah untuk orang miskin tegar di negara kita. Tidak ada kerajaan di dunia yang memberi peruntukan secara percuma kepada rakyatnya jumlah rumah yang dibina 50 ribu unit cuma di Malaysia saja. Tahun lalu kita bina 16,387 unit rumah untuk orang miskin. Ini bukan ciptaan. Dah ada rekodnya. Tak percaya saya pamerkan di bawah bangunan PWTC ini. Di negeri-negeri yang kita dah bina rumah-rumah PPRT. Tahun ini kita bina yang Amat Berhormat Datuk Seri minta supaya 9,186 unit rumah. Kita capai 9,886 unit rumah kita bina. Reform, transformasi yang dilakukan dalam structure changes perlaksanaan projek. Di Sarawak contohnya, Sepatutnya kita bina jalan yang kosnya menelan belanja lebih daripada 200 juta. Di Bakalaklan. Tapi dengan konsep Blue Ocean yang dilaksanakan, kita mampu menjayakan 60 juta ringgit saja, bukan 200 juta yang kita membelanjakan uang. Itu di antara pendekatan yang kita laksanakan. Saya katakan, bahawa kita mampu memenangi pilihan raya ke-13 dengan kemenangan insyaAllah dengan kudrat Allah Subhanahu SWT. Tahun lalu saya nyatakan bimbang saya tentang jumlah pengundi yang ada. Dan saya bagi contoh di Kedah dan di Pulau Pinang. Saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua jentera UMNO di seluruh negara. tahun ini prestasi kita. Daripada jumlah yang didetapkan, 67% merupakan datangnya daripada parti UMNO kita. Tapi tidak cukup bagi kita untuk memastikan orangnya didaftar. Kalaupun ada winnable candidate, kalau undinya tidak cukup, tidak menang juga. Kita perlu terjemahkan Supaya undi ini yang kita daftar, bukan ahlinya amno semata-mata, tapi orangnya amno. Diterjemahkan itu menjadi undi. Sedangkan ada ahli amno yang tidak undi kalau datang pilihan raya. Ini kan orang yang baru didaftar. Perlunya ada follow up. Di antara kita semua bagian-bagian yang ada untuk memastikan jumlah hampir 300 ribu yang kita ada daftar ini terjemahkan ianya menjadi sokongan pada pilihan raya yang ke-13 ini. Saya katakan bahwa Barisan Nasional dan AMNO you can trust on us kepada rakyat Malaysia. Walaupun kita dikatakan pemerintahannya korab dituduk pemerintahannya zalim nauzubillah banyak ada cerita pemidatu-pemidatu kita saya nak petik satu cerita pada tahun 1967 walaupun kita dikatakan zalim tahun 1967 pacik saya Imam Haji Usbah bin Imam Maulana Cuma saya yang bukan imam saja. Bertolak dari sempurna, naik haji tahun 1967. Datuk pengurus hitap. Naik kapal. Sampai ke Mekah sembilan bulan. Bila sampai di Jeddah, naik unta ke Mekah. Bila sampai di Mekah, tidur di kemah-kemah. Bila sampai makan, dihidangkan daging unta. Hari ini, jamaah kita bertolak dari Kuala Lumpur tidak sampai sembilan jam, bukan sembilan bulan. Bila sampai di Jeddah, naik bas ada ekonnya, bukan unta. Sampai di Mekah tinggal di hotel, bukan di kema, ada ekornya Hidangan yang diberikan, nasi lemak pun sudah ada di Mekah. Bila sakit jemaah, bila demam jemaah haji, diubat ubatnya pun subsidi. Itupun yang naik haji puak-puak pas yang mengatakan kerajaan ini zalim, yang masuk dalam tubuh badan itu. Takkan umat tak nampak. La haula wala quwata. Astagfirullah. Semenjak kita merdeka, apa yang kita lakukan? Felda kita tanam kelapa sawit kita tanam getah. Pas memerintah Kelantan, dia pajak bendera. Saya bagi contoh sikit. Panglima saya, Datuk Tajudin bagi ke saya ni. Temp dividen. Tempo lima tahun yang lalu. Dari tahun 2007. Ini contoh saja. Velcro. Tahun 2007, 318 juta. Tahun 2008... 588 juta. Tahun 2011 19 18 juta. Ini manfaatnya kepada rakyat di peringkat akar umbi. Yang saya katakan bahawa kita merupakan kerajaan that you can trust on us. Yakin. Untuk masa depan anak bangsa kita Pengurusi tetap disuntung mengenai dengan Mara. Mara mempunyai peranan yang dua utama. Iaitu dalam keusahawanan. Seranan pergerakan putri dalam ucapan mereka. Saya bagi jaminan. Dan saya dah minta dengan pengurusi Mara. Datu Idris Joso, laksanakan engagement dengan anak-anak muda, pastikan bahawa penyertaan anak muda dalam bidang usahawan ini akan menjadi kenyataan. Dalam bidang pendidikan, kita akan teruskan perjuangan ini. Saya masih ingat, bila saya mula memegang, menjaga mana marai. Bermasalah kita dengan tuntutan untuk menampung perbelanjaan. Bincang dengan yang amat berhormat Presiden Parti kita, Datuk Seri I need some fund to finance, to fund student abroad. Saya minta 500 juta, dibaginya 800 juta untuk anak-anak kita. <tuk> Itu pun ada orang kata, dia tak memperjuangkan orang Melayu. Takkan umat tak nampak dan rasa apa yang diberikan. Saya minta 500, dibaginya 800. Membolehkan kita hantar semenjak ini hampir 12 ribu anak-anak kita belajar di Amerika Syarikat, di United Kingdom, di Australia. Sebagian besar kita pastikan ianya anak-anak bui putra bangsa Melayu kita dari luar bandar ini. Menyentuh mengenai dengan transformasi yang amat berhormat. Yang nyatakan Rural Transformation Center ataupun RTC bukan Rahim Tambici. Rural Transformation Center. Saya amat kagum dan gembira melihat bila mula saya diamanakan meminta untuk melaksanakan infrastruktur yang amat berhormat nyatakan, "Shafi is not enough for us to build the infrastructure" dengan izin. Kita perlu lahirkan supaya rakyat kita ada duit dalam poket mereka. Apa artinya besok kita bina jalan, bina elektrik? Bagi bekalan air kalau tak mampu bil bilnya dibayar. Perlu ada duitnya dalam poketnya. Maka dengan itu, transformasi di peringkat luar bandar ini ada dua perkara yang penting. Pertama, memastikan supaya usaha untuk meningkatkan pendapatan masyarakat luar bandar dapat kita jayakan. Keduanya, untuk melahirkan supaya keselesaan cara penghidupan masyarakat luar bandar ini dapat kita tingkatkan. Dan insya Allah berdasarkan track record kita yang telah lalu semenjak kita mencapai kemerdekaan. Dahulu banyak kampung, hari ini kampung dah menjadi bandar dah. Padat dengan pembangunan. Apatah lagi RTC ini, Rural Transformation Center ini. InsyaAllah kita akan bagi jaminan untuk dipastikan ianya akan dapat kita laksanakan. Tuan-tuan dan puan-puan sedang perwakilan yang dihormati sekalian. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada hari ini akan mendapat keredaannya. Pilihan raya ke-13 ini amat penting. Dan saya merayu sungguh. Seperti yang saya nyatakan kepada sidang perwakilan, semangat yang ada pada hari ini, semangat yang ada di Dewan ini, kita wajib terjemahkan sampai ke akar umbi bila mana pilihan raya yang diumumkan oleh Presiden Parti, maka semangat ini merupakan sebagai satu gerakan dan kerja sehingga kita boleh menang dengan kemenangan yang selesa. Boleh tak? Boleh tak? Bolehlah, Boleh. Insyaallah kita doakan kepada Allah SWT. Terima kasih banyak pemirset sekian wabillahi taufiq walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.